أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين وقاعد الدعاة المجاهدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, pertamanya marilah sama-sama kita mengambil kesempatan ini untuk sama-sama kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana dengan keizinan yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala masih lagi mengizinkan kita untuk meneruskan sakibaki kehidupan yang masih ada kepada kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat sementara ini. Mudah-mudahan kita tergolong daripada golongan hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak akan mensia-siakan sakibaki kehidupan yang ada kepada kita di atas muka bumi ini. Yang kedua, hadirin sekalian, wajar kita bersyukur ke hadrat Allah, kerana sekali lagi Allah Ta'ala beri peluang kepada kita untuk kita menjadi tetamu kepada bulan yang cukup istimewa. Inilah satu-satunya bulan yang Allah Ta'ala memberikan nama yang khusus kepadanya di dalam Al-Quranul Karim berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Kerana itu bulan Ramadan ini adalah bulan yang dikenali sebagai bulan yang memiliki nama dan gelaran yang cukup banyak. Bahkan nama dan gelaran kepada bulan Ramadan yang banyak ini memiliki makna-maknanya yang mulia, bahkan hebat-hebat belaka. Bulan Ramadan bukan sekadar dikenali sebagai bulan Ramadan Al-Mubarak, bahkan bulan Ramadan bukan hanya dikenali sebagai bulan maghfirah, keampunan. Bahkan Ramadan itu juga memiliki nama dan gelaran seperti mana bulan yang disebut sebagai Syahrul Jihad, bulan yang juga disebut Syahrul Muhasabah. Alhamdulillah, hadirin sekalian, pejam celek kita sudah berada di penghujung Ramadan Al-Mubarak. Maka kata ulama, di saat inilah banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mewartakan dan menceritakan kepada kita bagaimana reaksi para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in. Bahkan dalam riwayat yang menceritakan tentang pengalaman salafus salih, para alim ulama ketika mana mereka berada di penghujung Ramadan, mereka membuktikan bahawa tuan-tuan, reaksi dan keadaan mereka dalam keadaan sangat gundah gulana. Sahabat-sahabat Nabi apabila mereka menyedari bahawa mereka sudah berada di penghujung Ramadan, ada dari kalangan sahabat-sahabat Nabi yang menangis di dalam Masjidun Nabawi ketika mana mereka beribadah kepada Allah. Sahabat-sahabat Nabi yang lain pula ada yang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila di penghujung Ramadan, datang dalam keadaan mata merah menyala, datang dalam keadaan pipi dibasahi dengan air mata, berdoa di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam riwayat mereka meminta supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan kepada mereka supaya Ramadan yang sedang menuju ke penghujung ini bukanlah Ramadan yang terakhir di dalam hidup mereka. Kerana itu, hadirin sekalian, para alim ulama menjelaskan kepada kita di penghujung Ramadan, di antara perkara yang sewajarnya kita buat antaranya ialah muhasabah diri. Muhasabah diri kita ini sama ada amalan yang kita buat di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ataupun tidak. Muhasabah kita di bulan Ramadan, di penghujung Ramadan ini, mudah-mudahan kita berdoa dan mohon kepada Allah supaya Allah mengampunkan segala dosa yang pernah kita lakukan di atas muka bumi. Dan di penghujung Ramadan ini, kata Nabi, Allah Ta'ala memberi satu jaminan yang besar kepada kita di penghujung Ramadan, yakni dengan jaminan itqun minan nar, kemerdekaan ataupun pembebasan daripada azab api neraka.
Setiap hamba Allah yang bertemu dengan bulan Ramadan mesti ikhtiar bersungguh-sungguh supaya kita tergolong daripada golongan yang akan dimerdekakan oleh Allah daripada azab api neraka. Apabila kita sudah berada di penghujung Ramadan, maka kata ulama inilah waktu yang paling baik kita muhasabah diri. Apa itu muhasabah diri? Kata Sayyidina Umar ibn Al-Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitunglah diri kamu, buatlah perkiraan pada diri kamu sebelum kamu dikira di hadapan Allah Azza wa Jalla. Kita buat perkiraan pada diri kita, kerana kata ulama setiap diri kita yang bergelar hamba kepada Allah, sepanjang kita hidup di atas muka bumi Allah, maka kita tidak boleh lari daripada muraqabatun ilallah. Kita tak boleh lari daripada penilaian dan pemerhatian Allah. Makna kita kena tahu hadirin sekalian, sepanjang kita hidup di atas muka bumi, apa semua segala yang kita lakukan, daripada sekecil-kecil perkara perbuatan yang kita buat sehingga membawa kepada sebesar-besar perbuatan yang kita lakukan, semua itu tidak boleh lari daripada dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana kita hamba tidak boleh lari daripada penglihatan dan pemerhatian Allah. Maka kata ulama, bila adanya pemerhatian, maka di sana mesti adanya penilaian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hari ini hadirin sekalian, kita boleh menilai sesama manusia, kita boleh nilai rakan dan taulan kita hadirin sekalian. Tetapi kata ulama, penilaian ini ada dua. Yang pertama, penilaian yang tepat ini kata ulama ada dua. Yang pertama, penilaian yang bersifat tepat dan tidak akan tersasar. Yang pertamanya ialah penilaian Allah Subhanahu wa ta'ala. Penilaian Allah Ta'ala tidak akan tersasar daripada penilaian yang sebenar-benarnya. Yang kedua kata ulama, penilaian yang tepat adalah penilaian diri kita kepada diri kita sendiri. Walau macam mana pun tuan-tuan orang menilai diri kita, tetapi kata ulama penilaian manusia kepada manusia yang lain belum tentu tepatnya berbanding dengan penilaian diri kita sendiri kepada diri kita sendiri. Bila kita muhasabah diri kita sendiri hadirin sekalian, kitalah orang yang paling mengetahui setakat mana kebaikan yang ada pada diri kita, setakat mana keburukan dan kelemahan yang ada pada diri kita. Kitalah manusia yang bila kita muhasabah diri, kitalah orang yang paling mengetahui setakat mana pahala yang sudah kita kumpul untuk kita bawa bekalan bertemu dengan Allah, dan setakat mana pula dosa yang kita lakukan yang kita tidak lagi bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana itu kata ulama, Ramadan ini adalah syahrul muhasabah, bulan yang paling baik untuk kita muhasabah diri, supaya kita kembali di hadapan Allah Ta'ala dalam keadaan kita tidak menjadi manusia yang rugi ataupun manusia yang menyesal di atas perbuatan yang kita lakukan di atas muka bumi. Yang kedua hadirin sekalian, di penghujung Ramadan ini kita mesti memburu keampunan daripada Allah. Kita mesti memburu kemerdekaan daripada azab api neraka Allah. Kenapa perlu sangat kita memburu kemerdekaan dari azab api neraka? Kata ulama hadirin sekalian, walau bagaimanapun kita di dunia, hebat macam mana pun waktu kita hidup di dunia ini, hebat mewah ataupun mulia macam mana pun kita waktu hidup kat dunia ni, tetapi bila kita kembali bertemu dengan Allah, kita adalah golongan yang tak mampu memerdekakan diri daripada azab api neraka. Maka kata ulama, tidak ada nilai sedikit pun kekayaan, harta, kekuatan serta pangkat yang kita miliki di atas muka bumi. Kerana hadirin sekalian, siapa pun kita di dunia, mesti kita nak buru supaya diri kita dimerdekakan oleh Allah daripada azab api neraka Jahannam. Kerana itu hadirin yang saya kasihi, apabila datang Ramadan, Ramadan memperingati kita bahawa kita hanyalah sekadar seorang hamba. Bila Ramadan mengingatkan kita, kita hanyalah sekadar seorang hamba, dan kita tak lebih daripada seorang hamba hadirin sekalian. Bila kita tahu kita hanya sekadar seorang hamba, maka kita wajib beriman Allah Ta'ala hanya menyediakan dua tempat sahaja di akhirat bagi golongan hamba. Yang pertama kata Allah, wa fariqum fil jannah
wa fariqum fis sa'ir, sebahagian daripada hamba-hambaku kata Allah mereka akan dimasukkan ke dalam syurga-syurgaku kata Allah, dan sebahagian lagi dari kalangan hamba-hambaku kata Allah mereka akan dimasukkan ke dalam api neraka Jahannam. Kerana tu bila kita ingat kita ni hanya sekadar hamba, maka kita kena ingat hadirin sekalian, hanya ada dua tempat yang Allah Ta'ala sediakan kepada kita, yakni syurga ataupun neraka. Bila kita kembali bertemu dengan Allah di hari akhirat, kalaulah sekiranya kita tidak dipilih oleh Allah menjadi penghuni kepada syurga Allah yang maha indah, ini bermakna tempat kita adalah neraka Jahannam. Wa na'udzubillahi min zalik. Kalaulah kita tidak dipilih oleh Allah menjadi penghuni kepada neraka Jahannam yang diciptakan oleh Allah, ini bermakna tempat kita adalah syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita sedar kita hanya seorang hamba, maka wajib kita membuktikan sifat penghambaan diri yang sebenar kepada Allah. Kerana itu Allah berfirman, fadkhulu fi ibadi wadkhulu jannati, maka hendaklah kamu kata Allah masuk dalam kelompok-kelompok hamba-hambaku, dan barulah akan ku masukkan kamu ke dalam syurga-syurgaku. Kita tahu dah tuan-tuan, kita memang hamba kepada Allah. Tetapi hadirin sekalian, setiap kita yang kita mengetahui kita hamba, adakah kita membuktikan sifat penghambaan diri yang sebenar kepada Allah? Kerana orang yang akan diselamatkan Allah daripada azab api neraka adalah hamba Allah yang menjaga dan membuktikan sifat penghambaan diri yang sebenar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita menjadi hamba yang taat kepada Allah bila hanya datang bulan Ramadan, tetapi sebaliknya hadirin sekalian, kita melupakan perintah dan ketaatan ini apabila kita merdeka ataupun keluar daripada bulan Ramadan. Kata Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi, kita bukan hamba kepada Ramadan, tetapi kita adalah hamba kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah memberkati kita hadirin sekalian. Saya akhiri tazkirah ni, tuan-tuan tak beritahu saya berapa minit, jadi saya tak tahu nak berhenti, bahaya. Tengok muka tuan-tuan pun lain macam lah. Tapi tuan-tuan jangan risau, sahur lambat lagi. Baik hadirin sekalian, saya akhiri tazkirah ni kerana saya tak puas, saya gastrik tuan-tuan. Saya akhiri tazkirah ni hadirin sekalian dengan satu mafhum daripada hadis Nabi yang berkaitan dengan kita umat Nabi di bulan Ramadan Al-Mubarak. Mudah-mudahan kita tidak mensia-siakan saki-baki Ramadan yang masih ada kepada kita ni hadirin sekalian. Pernah satu ketika mana datangnya hari Jumaat, ketika mana baginda Nabi SAW sedang bertapak naik ke atas anak tangga mimbar. Waktu Nabi naik di atas anak tangga pertama mimbar, maka Nabi berhenti dan Nabi sebut perkataan amin. Bila Nabi bertapak naik anak tangga mimbar yang kedua, Nabi berhenti dan Nabi sebut perkataan amin. Begitulah di anak tangga mimbar yang ketiga. Maka sahabat Nabi umat Islam jadi hairan, mengapa Nabi di anak tangga pertama, kedua, ketiga mimbar Nabi berhenti, Nabi sebut perkataan amin. Habis selesai khutbah Jumaat Nabi di bulan Ramadan, habis selesai Nabi mengimamkan solat Jumaat di bulan Ramadan, maka umat Islam, sahabat-sahabat Nabi datang mengurumuni Nabi SAW. Mereka bertanya pada Nabi SAW, wahai Rasulullah, mengapa kamu sebut amin di anak tangga pertama, kedua dan ketiga mimbar? Hadirin sekalian, kaitan hadis ini dengan kita umat Nabi di bulan Ramadan, yakni apabila Nabi SAW sampai di anak tangga mimbar yang ketiga, kata Nabi SAW, apabila aku sampai di anak tangga mimbar yang ketiga, maka aku mendengar Jibril alaihi salam sedang berdoa kepada Allah dengan penuh khusyuk dan bersungguh-sungguh. Dan kata Nabi, Jibril berdoa kepada Allah dengan bersungguh-sungguh, dan doa itu ditujukan khusus kepada umatku di bulan Ramadan. Maka kata Nabi SAW, aku mendengar Jibril alaihi salam berdoa dengan doa, ya Allah, ya Tuhanku, kau berikanlah kecelakaan kepada umat-umat Muhammad, yakni bagi umat-umat Muhammad yang apabila Ramadan itu datang bertemu dengan mereka, kemudian Ramadan itu pergi meninggalkan mereka, sedangkan mereka tidak memiliki keampunan atau maghfirah daripada Engkau wahai Allah.
Maka Nabi SAW, manusia makhluk yang paling mulia di sisi Allah, sendiri mengaminkan doa ini. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, Imam Abu Daud dan juga Imam An-Nasai. Maka hadis ini hadirin sekalian mengajar kita supaya kita manfaatkan akhir Ramadan ini untuk kita memiliki keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan ini bukanlah Ramadan yang terakhir kita, hadirin sekalian. Kata ulama, sesaat yang akan datang bukan milik kita tetapi milik Allah Azza wa Jalla. Bermakna di saat akan datang kita tak tahu apa akan jadi pada kita. Kalaulah saat akan datang pun kita tak tahu, bermakna tahun akan datang pun kita tak tahu sama ada kita mampu bertemu ataupun tidak dengan Ramadan Al-Mubarak. Kalaulah kita tak bertemu lagi dengan Ramadan pada tahun yang akan datang, hadirin sekalian, ini bermakna inilah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita. Kalau inilah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita, sedangkan kita biarkan Ramadan ini datang begitu sahaja dan pergi begitu sahaja tanpa kita memburu kebaikan yang akan kita kumpul dan pungut di hadapan Allah, maka kita akan menjadi manusia yang paling rugi di saat kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla di akhirat nanti. Mudah-mudahan Allah memberikan kebaikan kepada kita di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita tergolong daripada golongan al-muttaqun. Mudah-mudahan kita tergolong ahli syurga Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab wa ilaihil marji' wal ma'af. Sebelum saya akhiri, hadirin sekalian, di sana pihak masjid menyediakan 2 tabung yang bertulis fi sabilillah untuk madrasah sekolah saya di Pantai Remeh, Perak. Hadirin sekalian, alhamdulillah masjid sini dah pernah sampai dah ke sekolah saya, tuan-tuan. Alhamdulillah madrasah kami dah 2 tahun beroperasi dan alhamdulillah pelajar kami sudah mencecah 126 orang, hadirin sekalian. Cuma hadirin sekalian, Ramadan kali ini kami nak merayu kepada tuan-tuan sekalian. Manalah tahu, mungkin manalah tahu, mudah-mudahan Allah Ta'ala hantar penderma-penderma yang ingin memberikan sumbangan pada jalan Allah untuk menyelesaikan masalah yang kami lalui di sana, hadirin sekalian. Tuan-tuan, kami cari dana untuk buat semua sendiri, daripada tolak tanah, piling tanah, tuan-tuan, dan sebagainya, sehinggalah ke bangunan. Sekarang ni tuan-tuan, kami tak sempat, kami tak mampu nak siapkan satu bangunan 3 tingkat yang kami sudah buat selama 1 tahun, tuan-tuan. Memang lama kami usaha nak siapkan bangunan 3 tingkat yang ukurannya, tuan-tuan, lebarnya 60, kemudian panjangnya 140 kaki, 3 tingkat, hadirin sekalian. Kami tak mampu siapkan dalam setahun. Kerana tuan-tuan, bila ada dana lebih kami boleh buat lebih, bila ada kurang kami buat secara sikit-sikit, tuan-tuan. Bila tak ada dana kami berhenti berehat dulu, buat sendiri, kepala kontraktor pun sendiri, hadirin sekalian. Maka tuan-tuan, bangunan 3 tingkat yang tak siap ni boleh katakan 40% lagi nak siap. Maka kami kekurangan dana, tuan-tuan, lebih ataupun hampir, tuan-tuan, kata kontraktor kami 170,000 lagi, hadirin sekalian, untuk siapkan bangunan ni. Jadi tuan-tuan, bangunan 3 tingkat ni walaupun dia tak siap lagi, tetapi kami dah terpaksa gunakan bangunan ni di tingkat 2 dia, tuan-tuan, untuk jadikan kelas. Sebab budak kami 126 orang ni tak ada kelas untuk kami jadikan kelas, maka bangunan tak siap ni kami sudah gunakan untuk kelas, hadirin sekalian. Tetapi tuan-tuan, disebabkan tak ada bumbung apa semua lagi, cuma tingkat 2 tu dia tertutup dengan lantai bin untuk tingkat 3 tu. Tapi bila mari hujan, tuan-tuan, air meleleh masuk ke tingkat, maka pelajar kami tak boleh mengaji, duk cedok ayak, tuan-tuan, buang keluar, dan ada yang berenang, tuan-tuan, tak boleh nak mengaji, hadirin sekalian. Jadi tuan-tuan, kami sedang berusaha cari dana sepanjang Ramadan ni untuk siapkan bangunan ni. Mudah-mudahan Allah berikan keberkatan di atas sumbangan tuan-tuan. Dan kalau tuan-tuan nak berniat infak, sedekah jariah untuk orang yang sudah meninggal dunia pun kita terima. Dan kalau tuan-tuan nak keluarkan zakat, maka kami ada 7 daripada 8 asnaf zakat yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Cuma mu'allaf sahaja tak ada di tempat kami. Orang tua yang mengaji di tempat kami pun ada, hadirin sekalian, yang suami dah meninggal, bahkan anak-anak tak balik dah, tuan-tuan, jumpa dia pun ada, hadirin sekalian. Maka anak yatim tak masuk asnaf, tapi tuan-tuan, kami beri pengajian percuma kepada anak yatim dan fakir miskin. Mudah-mudahan
di atas sumbangan tuan-tuan. Allah bayar dengan berlipat kali ganda dunia dan akhirat. Minta maaf banyak-banyak kalau tak bertemu lagi sehingga Aidilfitri. Saya ambil kesempatan ni, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.